yang akan membantu you guys generate warna. Okay. Mana line tak okey? Alamak, Nuazila dah terkeluar dah. Line tak okey tu offkan kamera pun tak apa supaya korang dapat ni. Dapat line. Saya share, oh, stop dulu. Okay, right now colors.co. You guys nampak ni? Howdy! Nampak muka dia ni. So ni creator dia, Fabrizio, creator and maintainer of colors. Orang nampak kan? Nampak sir. Okay. Dengan menggunakan tools ni, dia membantu you guys tau. Saya dah log in lah. Account saya, you guys boleh try register nanti. Macam mana kita nak guna warna-warna ni, sometimes kita main hentam saja warna tu tak cantik. Tapi kalau kita dapat guna dia punya generator ni, kita boleh dapat warna yang sesuai lah. Okay. Dan ini ada pilihan warna dia. Kalau tak nampak tak okay, you guys tekan spacebar untuk tukar. Contohnya, you guys dah ada you guys punya background layout dalam bilik yang you guys dah lukis tu. Ingat lagi tak? Itu kan saya suruh lukis bilik masing-masing untuk karakter, tapi belum ada warna lagi. So right now kita boleh bermain tekan dengan spacebar untuk pilih warna. Okay, warna ni mungkin nampak menarik sedikit, rasa macam berkenan warna ni kan. Okay, contoh, tapi hijau ni tak berapa berkenan sebab hijau dia macam rasa nak brightkan lagi. You guys boleh tukar dekat sini, ni nak buang, nak tukar shape. Right now ini D3F8E2 ni. Ini kod dia lah. Jangan tanya kenapa nombor dia macam ni, saya pun tak faham. So awak boleh pilih nak tukar, dia automatic tukar. Kalau suka warna ni dan boleh save sebagai favorite, kalau nak ubah boleh pindahkan atau nak copy atau nak juga nak lock. Okey. Kalau dah tertekan spacebar tadi, dia boleh patah balik kat sini lah. Alright. Kalau dah berkenan sangat dengan warna ni tadi, pergi pada export untuk awak export sebagai image. Dan contohnya bila export dah image ni, color palette ini color apa orang kata? Pastel lah. Okay. Pastel. Label ni kalau nak labelkan, ini kerusi. Kalau rajin. Ini almari dia. Ini bla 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 bla. Ini ada kapet dekat nilai. Okay. Ini dinding. Dan ini adalah tilam. So, you guys dah label, export. Okay. So, dia dah ada dah dekat situ. Dan you guys bawa ke ni sajalah, nanti masuk ke dalam korang punya work dan bawa masuk ke dalam ni. Slide week 9 color palette. And now daripada color sini, okay, ni yang kosong. You guys nampak Photoshop ni kan sekarang? Nampak sir. Nampak sir. So kita just bawa masuk saja color pastel ni dulu. Okay. At least dia punya color ni dia ada beritahu lah. Kerusi, almari, kapet, dinding, tilam. Tapi tilam tak ada kat sini, lupa. Ini sebagai warna asas yang ada lah. Kita boleh follow terus. Dan lepas tu kita nak main dengan tone warna tu, kita adjust kemudian. Okay. So far, ada soalan dahulu? Sir, software tu dia nama yang colors yang tu ke? COOLORS. Saya pakai yang ni dulu. Baru nak login. Okay, kita cuba soft online lah, online punya generator yang seterusnya. Yang ini color hunt. Okay, pemburuan warna. Semua warna dah ada dekat sini, banyak-banyak ni. Ni banyak-banyak orang bagi vote ni sebab ni yang mana orang suka pakai lah.
macam merah, apa nama, merah hati ni warna basic, yang main, lepas tu ni ada warna-warna yang lain. You guys boleh pinjam warna ni, maksudnya tengok daripada ni inspired by this warna, you guys boleh terus pakai, ambil je. Okay, contoh saya nak pakai warna ni lah, terang sikit. Right, so either you guys nak print screen, bawa masuk terus, atau nak download image, so klik saja download and you guys boleh dapat Colorhan palette. Korang nampak kan saya punya Windows ni? Nampak sir. Nampak sir. Nampak sir. Saya share all, saya share Windows terus. Apa nama? Now, ini you guys boleh pilih juga warna yang lain. Pilih. Mari abang, mari akak, kita pilih warna mana berkenan. Sebagai ni, oh warna Jerman. Okay, now Canva. Canva punya the easiest place to get color from your photos. Yang ini, yang ini cara dia lain. Kita upload gambar, lepas tu kita dapat color macam ni. Ni gambar yang dia bagi, yang dia ada. Dia nak dapat, apa tu, nak buat, nak get inspire, nak dapat warna untuk nak buat painting, nak buat dia punya tema website ke, tema slideshow dia ke. So dia gunakan generator ni untuk dapat warna yang basic ni. Contoh, awak ambil apa-apa awak punya gambar. Saya nak ambil gambar apa? Picture. Okay, ni group foto, bos-bos, semua HOD. Bila saya generate open. So, ini warna yang majority yang keluar. Okay, kita boleh dapat ni lah, cloudy outer space. Ni nama-nama warna tu lah. At least boleh dapat theme. Tema warna untuk korang punya background. Ataupun contoh, saya nak cari pemandangan. Okay, warna dia 3-4 je lah, tak cukup. Tapi at least dah dapat untuk you guys punya, let's say ini adalah korang punya real photo and you guys nak warnakan untuk digital punya painting macam ni juga, ini adalah warna yang you guys boleh pakai. Okay, nombor 4. Okay, nombor 4 ni awesome. Siapa ada account dengan Adobe, memang dia boleh save terus. Kalau tak, korang crop je lah gambar tu. Okay, saya ada account dengan Adobe punya account, apa nama? Software ni. So, dekat Adobe Color ni, kita boleh create new colors, new template warna lah, new palette ya. Dia ada color wheel, extract theme, extract gradient, accessibility tools. Saya tak nak pening banyak-banyak, pakai je apa yang ada kat sini. You guys nampak ni, analogous, monochromatic, triad, complementary, split, complementary, nampak kan? Nampak sah. Okay, contohnya analog punya warna ni. Kita, korang nak pilih warna pun tak payah pening-pening. Korang tarik sini untuk dapatkan idea warna korang. You guys play around untuk dapatkan warna. Ini secara analog. Pusing. So your final nanti nampak dekat sini lah. Ataupun dekat bawah ni. Okay. Macam saya boleh save masuk dalam account. You guys mungkin tak ada dalam account, tak apa. Print screen je terus, crop screen. Okay, yang ni monochromatic. Monochromatic punya warna, dia warna-warna yang, how to say monochrome dalam bahasa mudah ya, yang iras-iras, dekat-dekat sama. Nampak ni, ini warna, pilihan warna dia ada semua bertindan dekat sini. Tapi dia tak lari jauh, dia dalam satu garisan yang sama, nampak tak? Beza shade je lah. Ya, beza the shade dia. And dia dalam satu line yang sama ni pun korang boleh nampak dia punya RGB dia berubah sikit-sikit je. Okay, dia bergerak sekali sama-sama. Kalau triad dia lebih kepada pecah tiga. Ada mungkin dua sebelah sini, dua sebelah bawah, satu sebelah sini ya. Dan kalau bergerak macam mana pun dia bergerak dalam tiga ni juga. Okay, complementary. Dua, dia pecah dua sana, dua sini. Pergi macam mana pun akan dapat dua warna yang
satu side and then dia terus opposite dengan color wheel. Korang tahu color wheel kan? Mungkin tak tak berapa arif dengan dia punya warna pun, tapi at least hijau lawan dia dengan merah. And then biru turquoise ni lawan dia dengan slightly orange or brown. Okay, yang ini, so dia dah tunjuk dia punya warna lawan dia. Split complementary, double split, square. Ini adalah apa, generator yang kita boleh pakai lah. Okay. So, kalau awal-awal ni masih tak tahu macam mana nak tentukan warna, guna cara ni. Kalau dah tahu macam mana nak tentukan warna, tak ada hal. Boleh terus guna korang punya cara saja. Okay. Okay, kita open dulu soalan. Saya nak minum kopi. Ada soalan? Tak ada, sir. Tak ada, ya? Kalau tak ada, kita akan alah, dah sejuk. Saya nak tunjuk demo sikit. And then lepas tunjuk demo, lepas tu korang pula menggunakan korang punya background layout, ataupun kalau nak continue guna apa nama, yang minggu lepas kita dah bagi background layout yang dah download tu pun boleh juga, tak ada masalah. Boleh, ya? Now ini adalah color palette yang dah disediakan dan ini adalah background layout yang dah ada dah. Kita nak warnakan ruangan ni lah. Kita bermula dengan kerusi ni dahulu. Bila mula-mula sekali, sekejap eh, saya nak bagi bermula supaya korang faham. Okay, ni yang kosong lah. And then katalah kita dah bawa masuk dekat sini color palette tu. Walaupun color palette ni agak comel-comel punya color palette lah berbanding dengan sepatutnya tema dia futuristic. Tapi kita try. Dekat layer kita akan nampak background. And then dekat sini lock. You guys double click dekat sini untuk ubah menjadi layer biasa dan tekan OK. Next, I need you guys untuk nampak dekat bawah ni normal, tukar menjadi multiply. Apakah itu multiply? Nanti kita akan faham. Siapa yang biasa pakai multiply? Tak pernah, sir. Tak pernah, ya? Okay, tak pernah, tak apa. Kita tambah layer dekat sini. Saya suka mulakan dengan tambah folder dahulu, kemas. Kita nak sekarang ni, kita nak buat painting untuk kerusi. So, overlay, OL, underscore, chair. Buat dengan kemas, ya. And then you guys tambah layer dekat dalam. Ini sebagai basic color lah. Basic color ni usually orang akan ambil apa-apa color gelap dahulu supaya dapat membezakan dengan background atau objek yang lain kat belakang tu. So just simply ambil brush, tukar brush punya tool kepada yang sesuai, hard round ke atau yang ni, dan terus warnakan saja. So bila saya dah warna macam ni, kerusi tu nampak tak? Tak nampak, sir. Tak nampak, ya? Nah, kerusi tak nampak sebab kita dah tindih kerusi tu. Tapi since kita perlu nampak kerusi tu, kita tarik layer atas. Atas lagi. So, ingat tak saya tukar kepada multiply ni? Ni benefit dia tukar multiply. Okay, normal, resolve, multiply, darken, multiply, color burn, linear burn, bla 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 bla. Tak nak pakai. Tukar kepada multiply.
biarkan saja multiply. Yang ini kita terus sambung, kita warnakan benda ni sebagai jadi revert. Yang ni bocor pun tak apa. Tapi sebolehnya jangan teruk sangatlah bocornya. Dah, kita dah tahu kawasan warna, mana kita nak kerjakan lepas ni eh. Now, dekat Photoshop ataupun Photoshop lah punya cerita ni. Awak boleh shortcut key dia. Macam apa ada double voice ni? Testing. You guys dengar clear tak? Ah, clear sama. Mungkin line kot. Okay lah, kalau korang dengar clear tak apa. Okay, dekat you guys punya keyboard, biasa-biasakan dengan shortcut key B untuk brush. Dan kalau nak control brush punya ketebalan, leceh tau kalau korang nak main kat sini, lambat. Pop-up ni korang nampak tak? Size punya pop-up ni. Nampak sekarang. Okay, apa yang saya suka gunakan dekat keyboard korang tu, dekat sebelah yang bracket tu kan, bracket, yes, bracket tu. Siapa yang biasa pakai, korang pakai bracket ni eh. Ni untuk ketikkan, ni untuk besarkan. Okay, dan dia sangat-sangat membantu. Okay, now kerusi ni kita nak start bat dengan dia punya armrest lah. Korang nak armrest dia warna apa? Ni biru? Coklat. Coklat tak ada sini. Hijau. Hijau. Okey, kita dah ambil hijau. Create, dah create new layer. Saya menggunakan apa nama tool ni? Lasso tool. Poly layer, poly lasso lah. Untuk mudah nak control sikit. Saya select bahagian yang saya nak warnakan tu saja. Then fill color terus. Okay, bahagian sementara di tengah select ni, you guys mungkin nak bermain dengan tone warna. Contohnya bahagian atas ni color dah okay, tepi ni nak color slightly gelap sedikit. Pada color dekat sini sebelah kanan saya ni, you guys terus boleh pilih. Kuningan off mic, kuningan. Okay. Kuningan tutup mic, kuningan. Nah, okay. Apa nama, pakai brush. Okay, pakai brush balik, where's my brush. And you guys boleh bermain dengan brush tau. Dekat sini, tukar kepada few choices. Maybe ambil soft round pressure. Now, saya dah ambil warna slightly gelap sedikit. There. Nak bermain dengan highlight sedikit, kita main highlight sedikit. Okay. Kawasan ni sekarang tengah select kawasan ni. Kalau awak dah done, settle, awak boleh tekan Ctrl D untuk deselect balik. Okay, eh? Jadi satu kawasan dah kemas dan kita boleh continue dengan yang lain. Yang ini kita boleh rename sebagai inilah, Armchair L. Okay, jadi kita boleh continue dengan seat dia pula. Seat dia nak warna apa? Pink. Pink. Awak dah kabur dah nak warna. Amboi. Okay, warna pink ya. Eh? Boleh, boleh, tak ada hal. So, L. Kita select sini. It's good kalau you guys boleh zoom lagi sebenarnya. Saya tengok kalau team background artist tu, diorang zoom sampai habis zoom. Sebab diorang tak nak tertinggal kecil-kecil pun daripada ni kan. Sebab bila diorang tinggal, nanti kena retake. So, kerja diorang akan bertambah.
nak kena repair benda benda lama, kerja baru nak kena buat juga. Oops, terajak. Okay, pakai color. Tukar, sorry. Tekan I untuk pick color. G untuk pen bucket. Fill color. Okay. Kalau ini seri saya terajak tau. Abaikan. Nak terus main dengan tone warna tu. Again, sama juga macam tadi. You guys kena tahu brush apa nak pakai. Okay, ambil slightly warna bawah sikit. Dah siap kerusi, kerusi pula dia punya seat. So kita boleh rename sini sebagai seat. And then continue dengan yang lain-lain sekali. Maybe menggunakan biru untuk dia punya body, chair body ni. Okay, sambil-sambil tu, saya open. Any question? Saya nak tanya. Ya. Yeah. Untuk background layout ni, kita ada tiga layer kan? Tiga layer? Background. Ke benda tu semua dalam satu layer je? Semua tu dalam satu layer? Sekejap. Tadi saya tergerak apa benda tadi? Okey, dah faham soalan awak ni. Nanti bila dah siap nanti. Okey, saya offkan ni dulu. Ini adalah untuk OL chair, okay? And then untuk contoh dalam background ni, dia ada dua sahaja. Dia ada OL dan juga dia ada BG. Dia tak ada middle. Kalau ada middle, kita buat middle lah. Contohnya macam, apa kata saya wujudkan satu middle objek kat sini sebagai reference. Dia ada pasu bunga. Alah, lupa tu kan. Ulat lah. Okay. Ini adalah dia punya gelap sangat eh, sorry. MG dia sebab karakter tu nanti mungkin nak berjalan di belakang pokok. Okay, saya fill color dahulu. Outline. Middle ground, apa nama, base, dan belakang sekali tu background lah, BG tu. Nanti bila you guys dah siap ni, contohnya dah siap ya, saya tak warna background lagi, saya warnakan background dulu boleh? Boleh je. Warnakan dengan cincai dulu. Okay, at least dah ada warna lah. So, bila kita save tu, I need you guys untuk biasakan diri. Yang ini, kalau once dah siap nanti, kita save dia sebagai PNG. Cari PNG, lepas tu dia punya kerja ni kita akan kena provide untuk ni tau, ikut scene numbering.
supaya dia memudahkan proses akan datang. Tapi untuk sekarang ni korang belum biasa dengan numbering lagi, tak apa. Korang boleh buat ini sebagai bilik, contohnya bilik karakter tu. Room, apa nama karakter ni? Room Bobby. OL kat depan ni. OL underscore room Bobby. Okay. So ini adalah bila orang nampak OL, orang nampak MG, orang dah faham. Oh, ini OL dia. And then kita save PNG juga untuk vase ni. Control Shift S. Cari PNG. MG. Room Bobby. Okay. Enter. Dan background pula. Yang ini outline ni tak ada sebab kita dah buang tau. Kita tak nak pakai outline. Kita nak buat dia punya painting tu sampai cantik-cantik, sampai jadilah. Cuma kita tak settle lagi. Control Shift S. PNG. BG. Room Bobby. Okay. So dia punya file tu dia akan jadi separated dekat sini. Sepah pula kat sini. Kena ni lah, kena buat kemas, satu folder khas. Room Bobby, PG, MG dengan juga OL. Later in our production, apa dia tak masuk? Bila animator atau orang yang akan buat susun ni, dia nampak tiga file ni, dia dah tahu. Okay, background dia dalam layer tu adalah BG, Room Bobby. Lepas tu MG dia ini, dan juga this one adalah untuk dia punya chair ataupun dia punya OL kat situ. Okay, bila save file tu kita kan kena asingkan. Faham ah? Faham sir. Okay. And of course, jangan lupa bila dah asingkan tu, orang tak boleh nampak yang full punya. Awak kena save satu yang complete punya sebagai reference. Kalau tak, orang cakap, ni apa benda ni, aku asing-asing, aku tak boleh baca. So, kena bagi satu yang macam ni sebagai reference. So, Shift S, PNG, dan ni lah. Reference underscore room Bobby. So at least ada satu file reference untuk dia faham. Oh macam ni lah. Macam ni, so okay faham, dia akan faham. So kalau ni sepatutnya dalam satu folder background tu dia ada empat benda lah. Ataupun kalau dia kena ada at least reference punya full. Lepas tu ada dia punya layers. Kalau background saja maknanya satu saja background. Kalau dia ada objek yang akan berada di depan karakter, so dia akan ada MG ataupun ada OL. Sometimes kita panggil OL, sometimes kita panggil FG. FG ialah foreground. Okay, better standard kan lah kalau FT, FG terus. Okay, so itu dia kaedah dia nak buat painting tu. Dan jangan lupa save yang dia punya ni lah, file ni sekalian. Awak tak save, menyesal nanti. Sir. Ya. Yeah. Nak jadi multiply tu macam mana sir? Nak jadi multiply ya. Okey. Contoh kita dah lukis dah ada gambar kita punya apa sketch. Lepas tu kita kena jadi sketch yang satu, contoh chair tu kan sebab multiply tu kan. Sebelum okay. Warna ke selepas warna? Sebelum warna ke selepas warna? Sebelum warna pun boleh awak buat multiply. Tengok ni ya, normal dekat layer normal ni, dekat atas okay. Ni. Okay. Tukar kepada ni, dia ada pilihan ni banyak-banyak ni. Awak pilih multiply. Kalau normal dia berada di atas sekali dan dia normal, dia akan menindih semua warna tau. Kita tak boleh nampak. So awak tukar kepada multiply ni. Okay sir, okay. Okay. Alright, sekarang semua orang dah tengok apa yang saya buat ni walaupun as rough as yang apa yang ada ni. So, sebagai latihan untuk tutorial malam ni,
saya nak semua orang start buat korang punya background painting. Cari yang senang-senang dulu. Jangan ambil yang complicated eh. Saya nak buat baru balik sah. Yang hari tu simpan. Saya nak buat balik baru. Okay. Yang saya bagi dekat korang ni the big biji painting. Nampak yang saya buka ni? Bilik ni. Nampak sah. Okay, ini complicated lah. Janganlah pakai yang ni. Tak siap-siap nanti. Tapi untuk praktis boleh pakai. Yosini Rahimi tu dari awal-awal dia dah mula nampak minat dia untuk buat painting. Free time dia buat painting. Dia still lah main game. Zaman dia Mobile Legend. Korang tak tahu. Korang sekarang main game apa? Mobile Legend pun ada juga sah. Yeah. Masih lagi Mobile Legend eh. Diorang trick saya hari tu buat surat. Sir, kita orang nak stand back buat kerja. Boleh tak buat surat? Lepas tu ni kan. Diorang buatkan surat. Saya sign. Dia nak buat kerja malam. Okey lah. Sekali guard check diorang main game. Lepas tu guard beritahu saya. Cik, student cik ni main game dalam lab malam-malam. Tu lah betul. Okay, ni contoh background-background yang ada. Style pokok pun dia simplify tau. So, ini adalah, ini bila kita dah bermain dengan konsep. But you guys boleh explore lagi macam mana nak buat. Macam ni lah. Ini level, higher level lah ni. Nak buat pun berjam. Korang buat yang simple-simple dulu. Alright, kita bagi masa untuk semua orang. Saya sendiri pun buat juga. So korang start do your work. Maybe dalam 9.45 10 suku setengah jam nanti boleh share apa yang at least dah ada. Boleh? Okay sir, boleh. Boleh. Okay. Gambate.
Okay guys, boleh tengok kat screen saya kejap? Yes sir. Yang ini saya nak tunjuk dekat korang. Let's say you guys dah fill semua warna. Lepas tu contohnya dah fill warna kan, tapi dan you dah already dah select semua tadi, lepas tu dia dah turn off. Maknanya kalau you guys nak select balik, takkan awak nak kena pakai lasso tool buat lagi sekali kan. Contohnya untuk yang biru ni, saya tadi dah select dah, lepas tu dia bila dah off, saya nak select balik semula. Awak pergi dekat atas, select, pilih kepada subject. Dia akan automatik, dia akan calculate untuk pre-select balik bahagian tu. Baik, sir. Contohnya, oh pilih ni tadi. Pilih yang layer yang awak nak dulu, frame chair. Saya pilih. Select focus. Focus focus pada subject, dia akan dapat yang ni. Tahu kalau awak nak deselect balik, control D. Then awak nak pergi dekat seat, layer seat ni awak nak select balik sebab awak nak bermain dengan warna lagi kan. Instead of awak crop lagi sekali, susah. Pergi dekat select subject, dia akan terus apa nama, dia akan select bahagian situ balik. Alright, that's all. Sambunglah kerja korang.
Alright. Dah pukul 10 suku. Kitchen baru masuk. Orang dah nak habis lah. Sorry sir, my wifi was not very strong, so I tried to like reconnect. It doesn't connect also. Right. So just got the line, so straight away entered sir. Okay, thank you untuk apa nama penjelasan. Apa ni record nanti saya akan terus masuk YouTube. Saya tak ada edit, terus masuk malam ni juga. So korang boleh terus tengok. Dan mana yang tertinggal boleh terus recap. Eh, mana skip-skip sajalah. Tak perlu tengok the whole 1.5 hours tu, tak payah. Okay, sekarang dah setengah jam. So anyone nak share apa yang korang dah buat? Okay. Jom share sikit. Apa-apa pun boleh. Tak ada betul, tak ada salah. Come on guys, ke nak saya panggil nama? Sorry, saya tak sempat buat apa tu. Apa dia? Tak sempat apa? Saya tak sempat buat apa-apa. Okay, so far apa yang ada? Awak punya layout dah ada kan? Painting yang awak dah buat. Sebelum ni saya ada buat tapi saya salah buat. Saya termasukkan sekali dengan karakter. Masa sempat lain sekali yang baru tadi, saya sempat warnakan pelukatan je. Okay. Nak tunjuk tak? Boleh je tu, okay je. Bismillah. Okay. Sekejap eh. Okay. Ni ikut yang macam tadi lah. Kalau ikut cara saya tak macam macam ni. Kena lambang ke ni. Ini sempat beri. Ni tak tak? Dah, dah sabar hari lah. Bye-bye. Bye. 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 Hebat. Ah, nak dengar anak saya kata sangat hebat. Okay, saya tak nampak tulisan layer dia ni. Bolehlah awak pakai ni. So, mana awak dah buat dia punya base. Lepas tu try to warnakan dia punya katil tu kan. Okay, yang ini untuk pemahaman. Kalau in that scene karakter tu hanya lalu sahaja, maknanya dia tidak ada interact dengan apa-apa objek sekalipun termasuk katil. So maknanya background tu awak boleh paint semua one shot satu layer je. Maknanya awak bukan satu layer lah, awak buat ni memang multiple layer. Nanti bila awak export dia jadi satu je, satu file, iaitu biji. Kalau karakter tu perlu lompat duduk atas katil, mungkinlah cadar tu nak kena animate ke apa ke. So yang itu baru asingkan layer. Sebagai contoh akan ada apa nama? Lampu tu kan. Lampu tu nanti akan duk bergoyang sebab kena langgar. So lampu tu tak payah lukis dalam tak payah paint dekat ni dalam Photoshop ni, sebab lampu tu akan jadi props. Dan kalau katil tu contohnya ada monster yang akan keluar dari belakang katil, yang itu baru awak asingkan katilnya. Okay, alright, yang penting awak faham dulu. Then rajin-rajin awak ada folder sini, bagus. Nanti bila nak export nanti senang, sebab awak export ikut layers.
dan kena susun, kena biasakan diri susun layers tu betul-betul. Nama numbering ke numbering pula, layer naming dekat semua tu biar proper, senang kita nak refer. So nanti in future, macam contohnya kan, kalau kita dalam production awak sebagai background artist, tiba-tiba background animator akan request, tolong adjust sikit bahagian sini, tolong tambah ni. Bila awak buka balik file ataupun orang lain yang buka file awak, orang akan faham. Okay, yeah. Right, good job Fatin. Mana ni? Okay. Thank you for sharing. Okay, seterusnya siapa lagi nak share? Arvin boleh, Arvin? Apa hal makin ramai kurang ni? Arvin? Tak ada. Tiger? Tempat korang hujan ke? Sir, line teruk sangat, sir. Aduh. Ya, yeah, awak kat mana ni? Dekat rumah, sir. Kat rumah. Rumah awak kat mana? Great. Macam biasa lah, great. Taman. Oh, great. Great punya line tak ni, tak kuat dia. Tak tahu, sir. Hari ni bawah Arvin pun call, Punidam pun call. Diorang tak boleh masuk dalam Google Meet. Ya. Yeah. So, diorang dah left tu tak boleh masuk balik? Dia kata line teruk. Sedengar. Orang kata apa, saya cakap tu macam sekat-sekat. Sekarang pun saya sekat juga. Tak nampak muka. Oh, yang saya punya muka tak nampak? Cik, siapa buka kamera lagi? Tak tahu, semua tak buka kamera ke? Yang buka saya dengan Fatin. Saya tak tahu orang lain buka ke tak sebenarnya. Tak nampak je. Tak apalah, nanti tengok balik recorded dekat YouTube nanti eh. So, nanti saya yang lama. Ah, okey sir. Siap delay. Hello? Ya, yeah, okey. Sir, nanti saya polish balik. Yang lama tu saya memang simpan dah. Saya buat yang baru, lepas tu saya PM kat sir lah. Jadi ya. Okey, cantik. Okey, anyone nak share? Nak tunjuk apa progress? Kesiannya lah korang belajar online macam ni. Tapi nak buat macam mana? Zainal boleh? Dah berapa siap saya, tapi share lah. Boleh lah share apa yang ada dulu. So, saya punya saya buat pakai template. Template apa tu? Dari internet. Tapi saya color dah. Tak apa. Alright, ini kan kita nak praktis. Pakailah apa-apa pun. Bilik Nobita pun saya tak kisah. Inilah saya punya. Alright. Kita nampak sini background tu dah memang detail lah. OL kitchen table dengan ni layer tu. Okay. Sekiranya dalam scene ini karakter tu akan duduk dekat kerusi dan tangan dia letak atas meja. Okay, awak boleh bayang ha? Cuba awak buat satu orang lidi. Pakailah warna apa-apa pun. Orang tu duduk dekat kerusi dan tangan dia letak atas meja. Letak layer baru lah. Okay, dah kan? Okay. Right now, karakter tu dia berada, layering dia, dia berada di atas sofa, tapi tangan dia, yalah, dia berada di atas sofa, tangan dia pula di atas meja. So, bila kita nak buat macam ni, cara terbaik dia ialah meja dengan sofa tu berlainan layer.
color dia lain lah. Maksudnya layer lain. Awak nak warna sama tak kisah. Cuma layering tu kena berbeza. Okay, okay, faham. Maknanya tak boleh satu layer rasa? Tak boleh. Maksudnya setiap yang subjek ni semua benda ni kena lain layer. Okay, get to know dia punya cara nak tahu dia macam ni eh. Dalam production, real production nanti, bila dah ada storyboard, dia akan keluar animatik. So, bukan animator je tengok animatik tu. Storyboard artist pun kena tengok. Kena fahamkan macam mana kedudukan karakter, apa yang dalam angle ni, apa dalam scene ini, karakter tu buat apa. Kalau karakter tu, cuba offkan dia, awak punya color palette ni. Layer dia, tutup dulu. Okay, kalau karakter tu duk pegang spanner sahaja, yang lain maknanya dia bila awak tengok ni kan, dia buat kerja dekat spanner je. Yang lain awak boleh paint satu layer je. Kalau karakter tu berada dekat meja makan dia, so awak kena asingkan. So dia akan jadi OL table satu. Kerusi dengan lain-lain tu boleh semua satu save nanti jadi satu ni, satu file. Satu PNG file. Faham tak? Okay, faham. Okay. Awak boleh continue buat ni, maknanya meja asingkan. Ikut ni lah, ikut keperluan. Dia akan biasanya team leader ataupun assistant dia akan tengok dulu ikut keperluan mana nak buat. Sebab kalau background artis yang dah experience, dia akan sekali tengok dia dah faham. Kalau yang junior budak intern, dia akan paint sekali jalan dia. Tak pun dia asingkan ikut suka dia. Tapi mana kita kena guide dia. Kau asingkan yang ini. Yang ni tak payah asingkan. Biar sekali pun tak apa. Okay. Good job. Okay. Siapa lagi boleh nak share? Tarik. Boleh. Boleh ya? Alright. Whoops. Okay, ini background yang awak buat sendirilah kan? Mana dah? Okay. Offkan dahulu layer satu copy. Ni. Ya. Yeah. Alright, saya dah faham. Offkan layer dua. Okay, on baliklah. Okay, right now awak terpin, awak maknanya awak awak dah lukis background layout yang outline hitam putih tu. Tetapi awak terpin sekali warna tu dekat layer outline tu, which is tak sepatutnya macam tu. Yang ni? Haa. Betul tak? Betul. Kalau mungkin kalau nak mudah, awak boleh ambil file yang sama dengan saya pakai ni. Hari tu saya dah bagi kan, awak boleh pakai yang tu je. Dan practice dekat situ. Maknanya layer tu jangan usik. Kan ada saya pesan, layer tu tukar kepada multiply. Tadi rasanya Zainal ada buat multiply tadi. Yeah. Okay. Sekarang awak punya ni, awak adalah digital paint sendiri. Awak dah lukis sendiri, tak perlu multiply lah. Tapi yang kalau dapat yang satu file JPEG punya, awak kena pakai multiply. Kalau tak, tak payah. Okay, alright. Good effort. Hopefully boleh improve lagi. Okay, thank you. Okay, siapa lagi nak share? Wan Ahmad Afham. Ada tak?
Idham Afifi. Saya Intan Nur Maisarah. Ada sah. Boleh boleh tunjuk sikit awak-awak. Boleh kok. Alright. Awak ni tengah naik motor ke apa? Kipas kita. Kipas ha? Tahu-tahu kipas saja je. Right. Background ni buat sendiri kan? Ha. Okay, background buat sendiri. Saya nak tengok layer awak dulu. Kita nak bedah siasat layer awak. FG, BG. Boleh panjangkan layer tu tak? Maknanya bawa naik atas sikit. Okay. Layer 2 tu apa? Gambar. Outline ni. Aha. Outline saja ya. Okey. So awak dah tukar kepada multiply. Alright, correct. Ini kalau cara ni kita guna multiply ni kalau background tu apa nama gambar tu yang outline tu dia dah jadi JPEG. Kalau memang kita sendiri lukis dalam Photoshop ataupun dia file file PNG, tak payah tukar multiply. Ni kita tukar multiply sebab dia satu gambar yang background dia dah flat putih. So dia akan buang putih tu. So saya nak tengok FG. Dalam FG ada BG. Kenapa dalam FG ada BG? Tu kan. Salah letup. Salah letak. Tak apa. Okay. Layer, layer 8 tu apa dia? Colors. Mana ya? Cuba tekan V ataupun selection tool. V? Tak ada benda. Oh, itu. Itu pink. Okay. Dia, tu dinding. Nanti rajin-rajin kena rename layer tu. As a simple dinding pink, dinding purple. Asalkan orang senang faham. Layer 6. Apakah itu layer 6? Color cukup. Color dekat belah mana? Table. Cuba off sikit. Off. Awak tekan mata tu. Okay, so maknanya ini awak dah cuba awak dah buat meja dan awak cuba nak tambah shadow dekat atas meja tu kan? Okay, dia punya layering biar macam ni ya. Sekarang awak ada atas bawah tu tak betul lagi. Maknanya kalau dinding, dinding tu berada di belakang tau. So maknanya biar layer 7 dan 8 tu berada di bawah. Layer 6, layer 1 tu berada di atas termasuk kerusi tu. Okay, maknanya dalam file-file tu dia punya susunan pun kemas. And then nanti bila kita nak save tu, kita tahu mana yang OL, mana yang MG, mana yang BG. Okay, sir. Okay, pehe ya? Pehe, pehe. Pehe, alright. Awak lukis pakai apa ni? Outline ni kemas ni? Adobe Animate. Adobe, lukis dalam Animate? Okay. Alright lah. Patut line dia sharp je kan? Alright, okay, thank you. Okay, sir. Okay. Right, siapa lagi nak share? Gitu Syah, gitu Syah. Sir. Oh, lari terus. Yeah, boleh tadi dalam saya ada problem, sir. Saya baru dapat masuk, sir. Nanti saya dah buat, saya hantar dekat saya punya Telegram, sir. Boleh. Ada nak share tak sekarang? Kalau nak share sekarang, kita boleh tengok sama-sama. Sir, share boleh sir. Tapi yang sebelum ni yang saya buat ni ada sir. Tapi okay. Saya dah color sir. Okay, okay, okay.
semua pun adalah proses pembelajaran. Nak share Puniten? Ke lain dia sangkut lagi? Okay, tak apa. Boleh, sir. Yeah, dia nak share. Ni yang hari tu punya buat dah. Yes, sir. Yang saya cakap buat background kan dulu kan, sir. Yang itu, sir. Ini belum sebelum hari ni punya lesson kan? Belum, sir. Okay, mungkin selepas ni awak boleh apa nama buat buat balik semula dengan layering yang ni. Separate layer supaya pasal awak dah faham kan? Yes, sir. Okay. Bantal tu flat. So yang garis tu tak dapat, sebenarnya susah untuk dapat straight line tu. Apa dia? Untuk dapat straight line tu susah sikit, sir. Tak dapat straight line. Okay. Pakai grid. Pakai grid. Apa arti? Dekat Photoshop tu dia ada view, lepas tu dia ada ada grid, ada ruler dekat kat situ. Okay, arti. Nanti saya atas. Okay. Dan always nak buat apa-apa pun, untuk nak buat background ni, kita kena banyak reference tau. Kalau awak tengok awak punya pintu tu, dia sampai ceiling tau. Kita tengok reference macam mana pintu, dia sepatutnya ada berapa gap dengan ceiling, bantal tu macam mana, dinding macam mana. Tengok pintu awak sampai ceiling lah. Nanti saya buat edit, sir. So yang lain-lain pun samalah. Dengan especially kalau awak tengok anime punya background, dia macam ambil real photo, lepas tu diorang digital paint balik tau. One of your senior, dia ada skill untuk buat macam tu. Dia senior lagi daripada Rahimi. Sekarang dia work as a video editor untuk dekat Patriot, The Patriot yang dekat Facebook tu. Nama dia Darwish Shahidi. Nanti mungkin saya ajak dia pula. Akan datang. Dia best student UMK tahun bila ya? Masa konvo tu dia kira best student untuk the whole UMK tau. Gempak tak gempak senior-senior korang? Gempak, saya gempak. Nanti saya panggil yang lain. Ada yang kerja dengan apa nama studio tu? Dia buat Harry Bunny, apa nama, tiba lupa, Animasia. Dulu ada dua, lepas tu seorang dah left. Yang Darwishi tu, dia sekarang video editor. Dia macam-macam buat, hari tu join Inspedia untuk buat 2D animation. And then dia tukar lain. Dia kata belum, dia nak belajar pasal business. So dia nak buat company sendiri. Sebab dulu kami punya project dekat CAC tu, dia antara pioneer lah. Okay, soalan lain. Ada soalan? Kalau tak ada, kita boleh tamat sesi tutorial hari ni. Ya, Fatin. Sir, saya ada soalan. Saya tak berapa faham function lasso. Sebab saya buat dia jadi lari. Dia jadi lari? Uh-huh. Awak nak tunjuk tak? Boleh lah. Okay. Okay. Right. Katakan saya nak buat bantal ni. Okay, bantal. So lasso ni, guna lasso ke magnetik ke poligonal? Okay. Lasso tool yang atas sekali, dia lebih kepada hand free. Kita boleh control sendiri.
Maknanya suka hatilah, dia dia agak loose. Kalau kita nak pakai nombor 2, nombor 2 punya tu apa nama yang poligonal tu, kita akan perlu klik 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 klik. Kalau magnetik pula dia automatic detect. Saya paling suka tengok keadaan lah. Paling suka saya pakai poligonal. Okay, cuba awak pakai poligonal. Right, now awak cuba nak dapatkan bantal dulu kan. Awak klik satu. Okay, dia macam pergi checkpoint sikit-sikit-sikit lah. Kalau tak sabar, tarik panjang-panjang. Yes, itu poli pakai apa nama poligonal. Okay. Atau awak boleh try pakai brush terus untuk paint, dia akan kawasan situ sahaja. Lepas tu macam mana nak exit lasso tu? Control D. D untuk durian. I see. Okay. Kalau macam alamak dah terclose pula tapi awak masih nak sambung buat kerja dekat bantal tu kan. Nak nak bagi warna lagi. Make sure ni lah. Layer satu tu bantal saja kan. Dengan kepala singa. Okey, undo balik. Undo balik. Undo lagi, undo. Awak dah kelajak. Tak apa, buat satu layer baru. And then pergi pada try ni balik. Try guna laser tu balik untuk buat bantal. Kawan-kawan yang lain tengok ya. Ini penting ni. My sir. Ah yes sir. Okay. Tengok sir. Sangkut ke? Ha, okay. Alright. Awak boleh terus fill warna. Atau macam tu boleh. Now. Sekarang awak dah deselect dah sebab tekan Ctrl D. Tapi katalah kita nak pakai balik. Nak tukar warna lah jadi warna warna pink pula bantal dia. So awak make sure awak klik layer bantal. And then dekat taskbar atas tu pilih select. And then awak pilih, dia punya pop-up tak keluar. Awak pilih, apa nama ni? Saya lupa. Select, awak pilih subject. We couldn't find. Make sure the current layer is a prominent object. Click okay dulu. Select bantal. Make sure awak, oh okey, awak kena, awak punya tool tu kena tukar kepada selection tool. Oh. Okey, maknanya baru sekarang ni awak dah select, pergi pada select balik. I see. Okay. Okay, tak boleh juga. Cuba kita try layer satu boleh tak? Sebab dia kecil sangat ke? Tak ada tak? Tak boleh juga ya? Saya try, saya buat sekarang. Select subject. Saya punya boleh, saya tak pasti. Macam awak punya tak boleh. Tapi tak apalah. Nanti kalau dapat discover nanti awak share beritahu eh. Okay, boleh. Alright. Okay, yang tak yang line tak okay, tak clear, tak apa. Saya rekod hari ni, sekejap lagi nanti saya terus masukkan. Anytime korang nak tengok balik, korang boleh tengok. Okay. Alright. Okay, sir, boleh sir. Okay. So, kita boleh tamat dulu untuk hari ni.
kalau ada kemuskilan, anything nak tanya, boleh terus tanya dalam group, atau kalau nak buat session, apa nama, consultation dengan saya, let me know. So saya cuba arrange masa. Okay. Alright. Okay, bye sir.